Berapa harga Beats sebenarnya kat Malaysia ni? Okey, banyak orang tanya berapa harga Beats kan saya nak beli. Okay, dia ada banyaknya range lah. Level yang pertama ialah daripada free sampai RM1,000. Ini macam orang baru nak start, baru nak naik. So mula dia bagi free, lepas tu orang dah suka dia akan charge lah few hundred sampai RM1,000. Macam itulah. Lepas tu level kedua ialah RM1,000 hingga RM5,000. Yang ni dah macam dah start buat hit. Dia dah buat beat yang dah jadi hit lah. Orang dah suka, orang dah kenal kat radio semua, dia dah famous lah. Ini standard harga dia orang, RM1,000 hingga RM5,000. Depends lah siapa kan, how much dia charge, bergantung pada permintaan lah. Dia mungkin akan bagi beat dan juga mungkin dia bagi you studio time, atau dia bagi you mixing sekali. Ada package lah kalau berapa ribu tu. Kalau yang macam yang bawah RM1,000 tu, dia bagi beat dia biasanya. And the next level is yang professional, yang macam orang kata composer yang tersohor lah, dia mahal lah. Dia start dari RM5,000 sehingga RM10,000 sehingga berapa-berapa ribu lah, tak kisahlah. So depends, orang macam ni dia orang dah ada award. Maknanya dia dah buat lagu hit, lagu tu menang anugerah ni, anugerah tu. Dia dah macam level, top level, macam top 10 macam tu. So harga dia macam tu. Dan dia orang punya quality lagi bagus sebab dia orang pakai facility yang lagi mahal, equipment lagi bagus, musician lagi power. So that's why dia lagi mahal lah. Dan dia punya charge because dia dah lama dalam industri dan dia buat lagu biasanya hit, that's why dia lagi mahal.